Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita nak ulang kaji fizik kertas 1 yang merangkumi 40 soalan mengikut standard SPM ya. Okay, ini merupakan formula ya, formula-formula asas ya untuk keseluruhan topik ya tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Okey, kita nak soalan yang pertama. Antara berikut yang manakah merupakan kuantiti vektor? Soalan kena ingat ya, kuantiti vektor ni adalah kuantiti yang mempunyai arah ya dan juga magnitude. Jadi kat sini apa jawapan dia ya? Jadi jawapannya ialah momentum bola yang sedang bergerak ya. Jadi dah tentulah ya dia ada magnitude iaitu nilai momentum dan juga ada arah. Okey, seterusnya soalan nombor dua. Rajah satu menunjukkan seorang lelaki sedang berdiri di atas platform sebuah stesen kereta api. Kereta api mula bergerak dari keadaan rehat dan bergerak dengan pecutan 0.2 meter per saat per saat dia dapati bahawa kereta api tu mengambil masa 24 saat untuk bergerak melaluinya ya. Jadi dia nak panjang kereta api. Okey, apa yang perlu kamu lakukan ialah mengeluarkan maklumat yang ada ya. Jadi pegun tu maksudnya ya adalah halaju awal dia adalah kosong. Simbol U adalah halaju awal dan apabila uh, dia pegun ya bermakna dia mula dengan kosong ya. Jadi a yang kita tahu 0.2 ya. Masa 24, okay, soalan nak S. Ya. Yeah. Panjang landasan tu S lah. Ya. Yeah. Jadi macam mana kita nak kira, kita kena pandai pilih formula yang melibatkan ada U, ada A, ada T dan S yang untuk dikira lah. Ya. Yeah. Maka di sini kita pilih formula iaitu S sama dengan UT tambah setengah AT kuasa 2. Okay, masukkan nilai. Ya. Yeah. Uh, yang ni kosong lah. See. Sebab U dah kosong, kita tak perlu masuk nilai T lagi lah ya. Yeah tanpas tengah 0.2 kali dengan 24 kuasa 2. Eh? Maka kita dapatlah panjang landasan 57.6. Eh? So, jawapan dia B. Eh? Okay, seterusnya, tiga rajah menunjukkan selai kertas tisu ditarik dengan cepat daripada kotaknya. Dan kotak tersebut kekal pegun. Ah ha, ini situasi apa ni? Eh? Ha, sesuatu benda yang cuba mengekalkan keadaan asalnya. Eh? Jadi kalau ikutkan ya pengetahuan kamu ya ini adalah mengenai inertia. So inertia adalah ha, terdiri daripada hukum hukum apa kat sini? Ya, ha, tentulah hukum ya aa, hukum gerakan Newton pertama ya yang menyatakan bahawa sesuatu objek akan kekal dalam keadaan pegun atau bergerak dengan halaju malah jika tiada dua tiada daya luar yang bertindak ke atasnya. Jadi maksud inertia ni dia nak kekalkan keadaan asal dia ya. Tak kira lah dia sedang bergerak ataupun di dalam keadaan pegun ya. Jadi jawapannya adalah A. Okay, soalan empat antara graf hak laju masa berikut yang manakah menunjukkan pecutan semakin meningkat. Okey mana satu ya. dan tentulah okey apa maksud dia. Jadi yang pertama tu kita tahu hak laju bertambah seragam ataupun pecutan seragam ya. Okey yang kedua halaju seragam bermakna pecutan dia adalah sifar. Okey yang ketiga C ni ya ah dia semakin berkurang maka aa, pecutan dia makin berkuranglah sebab aa, graf halaju lah masa ya kecerunan dia adalah nilai pecutan. Dan yang ketiga ni D ya aa, M semakin meningkat M ni kecurunan bermakna pecutan dia semakin meningkat ya Jadi jawapan dia adalah D. Okey, lima, Rajah menunjukkan seorang atlet membengkok kakinya ketika mendarat dalam acara lompat jauh. Mengapa atlet tersebut perlu bengkokkan kaki dia? Ha, kalau tak bengkok kaki tak apa ke? Eh. Yeah? Jadi kalau kamu lompat biasanya macam mana? Adakah kamu mendarat dengan kaki yang lurus? Ha, kamu tahu dalam dalam masa yang ha, bila kamu melompat ya, yeah, secara tak langsung badan kamu sendiri ya yeah, dan kaki kamu akan bengkok. Okey, jadi apakah tujuan dia ya? Yeah? Jadi apa kamu tengok sini Satu, dua, tiga, empat ni dia dah bagi ya Jadi kita ikut ya Formula daya impak ya Daya impak kita tahu MV tolak MU MV tolak MU ni adalah perubahan momentum Dibagikan dengan C Dengan T iaitu masa Hentaman ya Jadi sebenarnya apa yang berlaku ya Jadi kita tahu uh, Daya impal ni dia pegadar Sonsan dengan masa ya Apabila masa ah uh, bertambah ya yeah, dan impak akan berkurang ya. Yeah. Andagala apabila masa hentaman ni ya yeah, uh, berkurang maka daya impak tu bertambah. Okey, jadi kita tahu apabila masa bertambah ya yeah, akan mengu, uh, akan mengurangkan daya impar lah. ya. Yeah. So yang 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 kedua ni betul lah ya yeah, untuk uh, untuk mengurangkan daya impak. Okey, yang pertama ni sebab dia kata mengurangkan impak, impak tu FT iaitu T ni naik ke atas. Kan eh, yang ni kalau tutup dari infa, perubahan momentum bagi dengan masa hentaman. Ya. Eh? Okey, setelah itu me me menambahkan masa ketika dua hari betul lah. Ya. Eh? T bertambah dan infa bertambah. Ya. Eh? Maka jawapan dia adalah C2 dan 3. Ya. Eh? Okey, enam. Rajah menunjukkan sebiji belon, sebiji bola ya. Eh? Dijatuhkan di dalam vakum dan jatuh sejauh 100 cm. Ha, ni dia punya Jarak lah, ya So, kamu kena faham apa itu vakum ya Vacuum ni adalah, ya Satu keadaan tanpa jirim Maksudnya tak ada apa-apa dalam tu, ya Tak ada uh, gas, ya Tak ada debu ke, ya Gas-gas uh, apa-apa -gas, uh, yang melibatkan lah ya Okay, jadi uh, Jarak ni 100 meter, ya Jadi, yang manakah menerangkan pecutan bola di atas, okay jadi, kalau dah dalam vakum, dah tentulah kita tahu dia jatuh hanya disebabkan oleh daya tarikan graviti. Ya. Dipanggil jatuh bebas. Jadi, gerakan jatuh bebas dan pecutan graviti. Ya. Satu objek dikatakan melalui aa, gerakan jatuh bebas jika pergerakan objek itu dipengaruhi oleh daya graviti sahaja. Ini bermakna ya, dalam jatuh bebas, ya dia tidak mengalami tindakan daya seperti rintangan udara ataupun daripada geseran udara. Ya. Jadi jawapan dia nilai pecutan pada 50 cm sama dengan nilai pecutan pada 100 cm. Maknanya sepanjang nilai ni, sepanjang apa jarak ni, ya. nilai pecutan dia sama je iaitu G, ya. A sama dengan G 9.81 meter per saat Saat MS 2 eh. Yeah. So, dia pandai bilah ya. Yeah. Jadi uh, di mana-mana jarak ni dia tak pengaruhi nilai Pecutan graviti. Okey tujuh, hak laju lepas satu roket daripada muka bumi tidak dipengaruhi oleh ah uh, laju lepas tak pengaruhi oleh apa ya? Yeah? Jadi jawapan ni kamu kena ingat lah. Ya. Yeah. Dia punya formula hak laju lepas sama dengan V. Ya, yeah, simbol laju. Sama dengan punca kuasa 2GM bagi R ya. Yeah. G ni adalah nilai pemala ya. Yeah. Dan M adalah nilai Jisim bumi dan R adalah nilai jejari dia lah ya. Yeah. Jadi sebenarnya kita tahu ya yeah, hak laju depan ni sebenarnya dia tidak dipengaruhi oleh jisim dia. Ha ya, yeah. dia dipengaruhi oleh jisim bumi ya. Yeah. M ni jisim bumi tapi bukan jisim dia sendiri. So yang lain tu betul lah ya. Yeah. Jisim bumi betul ya. Yeah. M besar ya. Yeah. Jejari bumi, yeah. yeah. bumi betul iaitu R ya. Yeah. Ketinggian roket daripada permukaan bumi pun betul. Sebab uh, ketinggian roket pun kita masuk dalam nilai R ni. Yeah. Uh, nilai R ni sebenarnya adalah nilai daripada pusat bumi hinggalah ke tempat di mana uh, roket ataupun satelit tu ditempatkan. Jadi itu adalah ketinggian dia lah. Yeah. Jadi yang bukan ataupun tak ada pengaruh oleh, uh, oleh nilai laju lepas ni adalah nilai jisim dia sendiri. Itu jisim roket. Selepas so, dia A yeah. ya. Okey, 8 Rajah lima menunjukkan sebiji batu berjisim 0.5 kg. Dekat pada hujung tali dengan panjang 0.25 uh, meter, meter ya, dari pusat putaran. So, kita ada nilai uh, dia punya jisim ya, dan nilai dia punya panjang. Hitung laju batu itu jika daim musak dia dah ada iaitu 100 Newton. Okey, macam biasa kita keluarkan nilailah. Kita ada nilai M, ya, kita ada nilai R, kita ada nilai daya ya, dari tadi dan kita nak nilai aa, laju dia ya. Jadi kita gunakan formula F sama dengan MV kuasa 2 bagi R. F ialah daya musab, M ialah jisim, V ialah laju linear dan R ialah jejari bulatan. Jadi masukkan nilai sajalah. Maka kita dapatlah nilai V ni ya. 7.07 meter per saat ya. Nilai laju. Yang lain tu kau masukkan nilai sajalah ya. Dan V ni kamu susun balik duduk di tepi. Nanti ha, jadi last kali ni pucuk kuasa 50 ni. Ya. Yeah. Okey, sembilan. Pilih takat suhu tetap yang betul untuk menentukan skala pada suatu termometer mercury. Ha, kita kena tahu takat tetap bawah dengan takat tetap atas. Ya. Yeah. Sebagai so, bawah takat apa? Ya. Yeah. Okay, kita tahu bahagian bawah dia adalah takat beku. Ya? Yeah. Manakala bahagian atas ya, dia adalah takat didih. Jadi A lah jawapan dia ya. Okey, sepuluh. Empat logam berlainan R, S, T dan U mempunyai jisi yang sama dan pada awalnya berada pada suhu bilik. Haba yang diserap Q oleh setiap logam untuk mencapai suhu akhir teta F adalah ditunjukkan dalam jadual satu. So, logam R, S, T, U ya haba diserap ya daripada 11300 sampailah 22325. Jadi ini adalah suhu akhir dia lah. Jadi logam manakah mempunyai muat tahap yang paling tinggi? Ha kamu boleh tengok kat sini ya. Yang mana satu? Macam mana kita nak tahu ya? Jadi ha, macam mana jawapan dia R tu ya? So R kamu boleh tengok nilai muat tahap tentu ha, nilai haba diserap sorry ya. Haba diserap ialah 11300 tapi kenaikan suhu dia baru 50, ya. Jadi bahan yang punya muatan haba tentu paling tinggi ni, ya. Dia punya peningkatan suhu dia adalah perlahan, Okey. Dan haba diserap, ya. Inilah nilai dia, ya. Kalau kita tengok ni antara yang aa, masih rendah lagi lah berbanding dengan T dengan U, ya. Tapi sebenarnya kita nak tengok ni kenaikan suhu, ya tekanan suhu yang lambat sebenarnya menunjukkan muat tahap tertentu dia adalah tinggi maksudnya dia lambat panas dan kalau dia panas dia akan jadi lambat turun suhu dia so itulah bahan yang punya nilai muat tahap tertentu tinggi sebab tu dia pandai A ya R ya okey kita tak soalan 11 rajah 6 menunjukkan tekanan udara dalam tayar pada sebelum dan selepas suatu perjalanan jauh ya jadi kat sini dia dah bagi maklumatlah ya depan ya depan kiri depan kanan ke okay, nilai-nilai tekanan ya sebelum dan selepas perjalanan yang jauh ya. Ini pula tayar belakang kiri dan ini adalah tayar belakang aa, kanan ya. Kalau kita nampak kat sini ya, aa, semuanya selepas aa, perjalanan jauh semuanya ada peningkatan. Okey. Jadi di sini dia ada bagi maklumatlah 1 paun per inci persegi ya, PSI bersamaan dengan 6894.76 Pascal. Okay, perkara ini boleh terangkan dengan apa? Ini hukum apa ni? eh? Yeah. Kaitannya dengan tekanan. Okay, satu lagi faktor apa? Eh? Yeah? kita ha, kat sini nampak tekanan lah. Yeah, sebelum selepas ni ialah tekanan. Okay, satu lagi faktor apa? Jadi kamu boleh tengok kat sini kat soalan. Eh? Yeah. kata eh, yeah, menunjukkan, rajah menunjukkan tekanan udara dan tayar pada sebelum dan selepas suatu perjalanan jauh. Perjalanan okay, jauh ni sebenarnya melibatkan, ya, ada perubahan yang, uh, yang terlibat, ya, kuantiti fizik yang terlibat, iaitu, apabila semakin jauh dia berjalan, tayar tu kan bergeser ya, dengan uh, permukaan, ya, jalan, maka dah tentulah ada peningkatan suhu. Jadi sini faktor suhu dengan faktor tekanan, Ya. Jadi kita ingat balik, ya, segi tiga terbalik, iaitu, um, yang melibatkan hukum gas, iaitu tekanan, p bilik isi padu dan suhu ya. Jadi kalau kita ni tengok sini hubungan P dengan V ni dia berkadar terus ya. Jadi kita tutup T ni So bila kita tutup T ni ya, maka kita dapat hubungan P V ni Dia, uh, P V maksudnya dia kali ya. Jadi P1, V1 sampai P2, V2 hubungan dia berkadar songsang ya. Apa yang kali hubungan dia songsang ya. Jadi yang malak ialah M, G, Sin dan Suhu. Ini adalah hukum boy lah ya. Seterusnya, ini adalah hubungan V bahagi dengan T. Benda yang bahagi, hubungan dia adalah berkadar terus. Ya. Jadi formula dia, ya, oleh kerana dia V per T, maka V1 per T1 sama dengan V2 per T2. Ya. Di sini yang malah adalah jisim dan tekanan. Ya. ini adalah hukum Charles. Okay, seterusnya kita tengok P dengan T. Ya. Yang berkaitan dengan soalan ini adalah P dengan T. Lah. So P bagi dengan T ni hubungan dia adalah berkadar terus ya. Yeah? P berkadar terus dengan T suhu ya. Yeah? Jadi formula dia P1 T1 sama dengan P2 T2 di mana M G sim V halaju adalah mala. Ini adalah hukum Gay-Lussac ya. Yeah? Jadi di sini kita tahu ya yeah, um, hubungan uh, tentang soalan ni ya yeah, adalah uh, antara kuantiti fizik tekanan dengan suhu ya. Yeah? Jadi jawapan dia tentulah hukum g lusak eh ya. okey soalan 12 rajah 7 menunjukkan satu graf perambatan gelombang eh ya. jadi kamu boleh tengok sinilah graf sesaran melawan masa di sini kita ada p ya dan kita juga ada q jadi apakah kuantiti yang ditunjukkan oleh p dan q ya jadi kita nampak kat sini ya daripada keseimbangan yang bahagian tengah ni paksi masa ni daripada keseimbangan dia pergi ke puncak ya eh, ha, bagi gambar rajah ni lah eh. Ya? jadi tentulah P ni adalah amplitude ya ha, iaitu daripada jarak di antara kedudukan kesimbangan ke puncak tertinggi so kalau kamu tengok Q ni pula dia ada puncak dia ada lembangan jadi di sini menunjukkan satu ayunan lengkap okay, oleh kerana ini adalah graf sesaran melawan masa ya maka Q itu mewakili tempoh Bukan panjang gelombang ya dia adalah tempo. Ya sebab tempo pun satu ayunan lengkap macam nilah, ada puncak, ada lembangan. Dan paksi dia masa maka itu adalah tempo. Kalau paksi ini adalah sesaran ataupun panjang ya, maka dia jadi kat sini satu ayunan lengkap ni adalah untuk panjang gelombang ya. Jadi soalan 12 ni jawapan dia adalah A. P amplitude Q ialah tempoh. Ya, nak beza antara tempoh yang panjang gelombang, kamu tengok paksi X ni ya. Sama ada di masa ataupun jarak. Okay, soalan 13, rajah menunjukkan satu tala bunyi yang bergetar. Dipegang berdekatan sebuah tiup resonan untuk menghasilkan satu bunyi yang kuat. Ya. Ada satu tiup dipegang oleh kaki retot. Dan di sini ada turus udara. Ya. Dan turus udara ni dimasukkan di dalam air. Di sini dah Aji ha, jirim yang lain ya. Kalau kat luar ni jirim dia adalah udara, gas dan sebagainya ya. So di sini fasa dia adalah cecair. Jirim dia adalah cecair ataupun air ya. Jadi bunyi kuat terhasil dalam turun udara. Kenapa ya? Ha, dan kenapa bunyi kuat terhasil turun udara? Kerana tanda bunyi tu apa? Ya. Jadi ini ada kaitan dengan apa? Ini adalah konsep resonan ya. Iaitu berlaku apabila satu sistem ayunan dikenakan dari luar yang mempunyai frekuensi yang sama dengan frekuensi asli sistem tersebut. Okey, jadi semasa sebenarnya kita tahu sistem berayun dengan frekuensi aslinya. Ingat ya, dia berayun dengan frekuensi aslinya disebabkan dia dapat satu ayunan paksa lah. Ya. Dan sistem sistem berayun ini berayun dengan amplitude yang maksimum. So inilah ciri-ciri bagaimana resonan terjadi ya. Iaitu dia sama, aa, ayunan dia dengan frekuensi asli, dia capai frekuensi asli dia. Dan ayunannya ya, Mempunyai amplitude yang maksimum Soal bunyi kuat tu terhasil lah yeah. Jadi dia mempunyai fokus yang sama dengan fokus yang asli terus udara yeah. Itu menyebabkan kejadian resonant yeah. Dan bunyi kuat tu terhasil Okey, 14 Raja 9 menunjukkan peramatan gelombang air dari P ke Q okay, Penyataan manakah adalah benar tentang kelama air dan laju gelombang di kawasan P dan Q okay, Di sini kamu nampaklah. nampak lah Ya yeah. Aa, apa yang aa, sama apa yang berbeza ya so dalam pembiasan apabila berlaku pembiasan disebabkan oleh di sini gelombang air ya disebabkan kedalaman dia lah ya. jadi kamu boleh tengok perbezaan dia pertama kamu boleh nampak ni arah perambatan ni dia bengkok bila masuk kawasan yang berlainan aa, dia punya keadaan ya p ni lain q ni lain ya di sini sebenarnya kita boleh kaitkan dengan kedalaman dan kamu boleh nampak satu lagi ialah muka gelombang ni. Yang ni pendek-pendek tapi yang ni jauh-jauh. Ya, kamu boleh nampak perubahan ni lah. Ya, satu, aa, dia punya pembengkokkan, dia punya arah perambatan ni lah. Perambatan gelombang ni daripada lurus ke kanan. Daripada kiri ke kanan sekarang ni dia bengkok ya, aa, beberapa sudut. Okey. Jadi di sini aa, bawah ni adalah nota ya, kesan pembiasaan ke atas ciri-ciri gelombang. Ya. Apa berlaku apabila dia merambat daripada kawasan yang berbeza kedalaman Kalau sini kawasan cetek Kamu boleh tengoklah sudut tujuh ni Lebih besar daripada sudut biasa Tapi kalau kawasan dalam Sudut biasa yang lebih besar daripada sudut tujuh lah Okey panjang gelombang dalam kawasan air cetek Dia akan berkurang Mana rapat-rapat Okey air dalam dia bertambah Okey penggunaan dua-dua yang tak berubah Okey laju gelombang ya yeah. Oleh kerana panjang gelombang berkurang Dia pun berkurang lah ya yeah. Dan bagi kawasan dalam dia bertambah Disebabkan panjang gelombang dia bertambah ya yeah dan arah perambatan kalau kawasan dalam ke kawasan cetek dia dibias mendekat garis normal Maksudnya sudut dia kecil lah dan kalau untuk kawasan cetek kawasan dalam dia dibias menjauhi garis garis normal ya maknanya sudut dia lebih besar ya eh. jadi di sini kita tahu ya eh, kedalaman dengan perubahan halaju serta panjang gelombang sejauh so, pandi lah ya eh. Ha, sebab ke dalam P ni dia kurang daripada kadaran Q. Maknanya kawasan Q ni yang dalam. Sebab tu dia panjang-panjang ni. Dan kalau kita buat garis normal, dia akan menjauh garis normal. Okey, kerana ha, kedalaman Q lebih dalam, maka laju di kawasan Q lebih lebih besar berbanding laju di kawasan P. Ya. Disebabkan panjang gelombang dia juga berubah ataupun kita kata dia bertambah. Ya. Okey 15 antara penyataan berikut yang manakah benar mengenai gelombang elektromagnet? Okey ini kamu kena ingat baiklah ciri-ciri gelombang elektromagnet eh. Yeah. Boleh rujuk buku nota kamu ya. Yeah. Jadi kita tahu gelombang elektromagnet pun ciri-ciri berikutlah ya. Yeah. merupakan gelombang melintang, dia tak perlukan media untuk perambatan, sebab itu dia uh, boleh yeah, merambat melalui vakum. Okey, perkataan perambatan ni sebenarnya menunjukkan pergerakan gelombang yeah. Istilah dia adalah perambatan. So vacuum ni satu keadaan tanpa jirim. ya. Sebab tu dia tak ada masalah lah ya untuk merambat ataupun bergerak. Dan oleh kerana keadaan ini maka dia mempunyai laju lajuan cahaya lah iaitu C 3 x 10 8, dan bergerak dengan laju yang lebih kecil di dalam medium. Kalau ada medium yang contoh so, cahaya dan pebejar dia lebih perlahan lah sebab uh, mol, apa, keadaan molekul tu yang lebih rapat dan dia menunjukkan fenomena pantulan, pembiasan, pembelauan dan interferen ya. Jika sesuai dengan keadaan dia. Okey, so mana satu yang betul ya? terdiri, terdiri daripada kedua-dua medan magnet dan medan elektrik. Betullah ya secara berserenjang ya. Nama dah elektromagnet, dia adalah gabungan medan elektrik dengan medan magnet secara berserenjang. Yang lain tu semua salah ya. Okey 16 raja 10 menunjukkan perambatan sinar cahaya dari udara ke dalam cecair X. Berapakah laju cahaya di dalam cecair X? Okey kamu boleh tengok sinilah sudut dia ya. Okey permulaan ni sudut masuk kita tengok 32 menuju ke medium ya. Dan di sini 115 ni daripada medium cecair kepada arah perambatan sinar yang memasuki cecair X. Jadi macam mana kita nak ukur laju cahaya dalam cecair ni ya? Laju cahaya udara kita tahu dah 3 x 10 0.8 dan indeks bias udara ialah 1. So kita lukis dulu garis normal. Ah okey, kita lukis garis normal pada soalan ni. Jadi baru kita tahu sudut yang sebenar sudut 32 ni bukan sudut 7 sebab dia di antara sinar 7 dengan medium. Sudut 7 ialah daripada a um, sinar 7 ini kepada garis normal. Okey, daripada sinar 7 yang ni kepada garis normal ya. Yeah. Okey. Di sini cikgu buat kiraanlah sikit ya untuk sudut 7 ya. 90 tolak 32 maka sudut yang betul ialah 58 darjah ya. Dan uh, a ya sudut biasa pula. Ya ini pun bukan sudut biasa ni. Sebab 115 ni daripada sinar terbias hinggalah ke a uh, medium juga ya. So bila ke medium jadi dia bukan sudut uh, untuk biasalah ya. Jadi cikgu tolak juga 115 tolak 90 sama dengan 25 darjah. Okay, kita juga ada nilai C 3 kali 10 kuasa 8 meter per saat. Dia nak halaju dalam medium itu cecair X ya. Yeah. Jadi kita kiralah menggunakan formula N sama dengan sin A bagi sin A lah 2 ya. Yeah. Okey dan kita boleh terus masuklah dengan formula satu lagi indeks biasan. C bagi V ya, halaju uh, cahaya dalam udara bagi da halaju cahaya dalam medium. Okey. So kita letakkan nilai maka kita dapatlah V 1.5 kali 10^8 meter per saat. Okey, ini adalah untuk soalan 16 lah ya. Yeah. Uh, dia punya nilai kelajuan dalam medium tersebut. Jadi berhati-hati dengan sudut yang diberi ya. Kamu kena tengok sudut tu adakah dia betul sudut 7 dengan sudut biasa? ataupun dia telah terik soalan tersebut kepada aa, gambar rajah ini kalau kita tengok ke arah menuju ke kawasan medium. Jadi ini dua-dua ni memang bukan aa, sudut tuju dengan sudut biasan. Kita kena kira dia dahulu baru dapat seperti yang cikgu tunjuk inilah, ya. Yeah. Sejak so, pada dia B, ya. Yeah. Okey, rajah sebelah menunjukkan satu sinar cahaya sedang merambat melalui sebelah blok kaca. Jadi kamu nampak beberapa sudut yang ada, ya. Yeah. P, Q, R dan S. So kalau kamu nampak kat sini eh, P uh, ah, sinar ni dah masuk melalui ah, sudutnya P okay. Ini adalah sudut 7, ini adalah sinar 7 Lepas tu dia masuk dalam kaca, dia jadi sinar terbias Manakah sudut dia? R lah sudut untuk ah, pembiasan ya. Eh. Q ni tak ada apa-apa Dan bila dia nak keluar ni, eh, dia nak keluar balik daripada, udara ke kaca, ah, daripada kaca ke udara Maka kita boleh nampak ada satu sudut S. S ni 90 darjah ni. Eh? Dan kamu boleh nampak sinar tu tidak terbias dan juga tidak terpantul sebaliknya dia berada di kawasan sempadan border antara udara dengan kaca. Jadi di sini kita tahu ya ada maklumat penting yang aa, kamu kena ketahui lah ya. Ha, jadi kamu boleh tengok baik nota ya ini adalah buku teks kamu ya. Bagaimana sinar itu terbias ya berada di sempadan R90 darjah dan seterusnya dia terpantul ya. Jadi kalau kamu tengok balik nota ataupun uh, catatan ya daripada buku teks kamu. Okey, kalau pada sudut kecil i ni ya, yeah, tu dia akan terbias dengan sudut r ya. Yeah, dan sinar pantulan kat sini adalah lemah. Okey, bila kita besarkan lagi sudut kita dapat t i ni dah jadi c. Di mana r dia 90 darjah. Okey, jadi ketika ini ketika i sama dengan c, c, c ialah sudut genting. Dan ketika itu R ialah 90 darjah maknanya dia duduk di antara sempadan udara dengan kaca ya. Maka di sini sebenarnya berlakulah sudut genting pada C ni iaitu sudut a uh, 7 tadi. Okey di sini sudut 7 sama dengan C apabila R 90 darjah. Dan sini juga ada pantulan yang lemah ya. Dan seterusnya yang ketiga ni sudut 7 lebih besar pada C. Ha yang ni kamu besarkan lagi sudut bila I lebih besar pada C sudut genting dia maka berlakulah pantulan dalam penuh. Jadi manakah sudut genting uh, manakah sudut genting cahaya dalam kaca? Jawapan dia adalah R ya sebab dia nak sudut genting. Ya jadi di sinilah. Ya nampak sini. A ni adalah I sama dengan C. Sudut tujuh sama sudut genting, uh, sudut, genting kerana S ni iaitu sinar yang terbias tu berada pada nilai 90 darjah iaitu duduk di sempadan antara udara dan kaca. Okey, 18. Rajah 12 menunjukkan imej A yang terbentuk oleh sebuah kanta cekuk. Kita faham betul-betul kan? Kanta cekuk. Okey, kanta fenomena ni kita tahu pembiasan. Dan kanta cekuk ni dia tidak menumpukan cahaya. Sebaliknya dia mencapah cahaya daripada titik fokus. Okay, antara titik A, B, C dan D yang mana ke titik fokus kanta ini. Jadi kena kamu tahu dia punya lukisan lah. Okay. So, kalau kau tengok yang pertama ni, ya, yeah, dia seolah-olah menuju ke D, lepas tu sampai tengah kanta dia jadi lurus. Okey, yang ni yang kedua ni dia lurus sajalah dia menuju ke pusat optik, ya. Yeah, dan kita di sini kita nampak satu unjuran ni, yeah, yang dapat B ni dan dia seolah-olah pergi ke D. Okey, betul ke garisan ni, ya. Yeah. Jadi kita tengok balik sinar yang sebetulnya lah, ya. Yeah. Ha ni sinar yang sebetulnya. Okey, yang pertama dia lurus, sinar yang pertama ni lurus sama dengan kesemangan sampai tengah kanta dia ter uh, dia terbias ya yeah? maknanya dia mencapah okey capah daripada mana daripada sud, uh, apa daripada titik fokus ya yeah? okey dan seterusnya kita ada sinar yang kedua iaitu menuju ke titik optik tengah kanta ya yeah? jadi di mana dia bersilang maka itu adalah i image ya yeah? Dan kenapa ni ada garisan putus-putus? Garisan putus-putus sebab sinar ni tak nampak. Sebaliknya kita sekadar, -sekadar buat unjuran daripada titik fokus. Ya. Yeah? Jadi mana satukah titik dia dalam soalan ni? Jawapan dia adalah A. Ya. Yeah? Ha, itu adalah ha, titik ha, fokus dia. Ya. Yeah? Okey. Kerajaan 13 menunjukkan imej sebatang pen yang dilihat di bawah kantar pembesar dengan panjang fokus 10 cm. Jarak yang mungkin antara pen itu dengan kantan besar ialah sebab kita nampak sini eh, kantan ni dia membesarkan uh, image bagi objek cermi, uh, bagi objek pen ya. Yeah. Okey pen. Jadi di sini eh, uh, panjang fokal dia 10 cm. Jadi kat manakah duduknya jarak objek? Ya, eh, jarak yang mungkin antara pen dengan kantan besar tu ya. Yeah. kat mana duduk dia? Jadi untuk dapatkan uh, image sebagai kanta besar yang kita tahu Image dia adalah maya, tegak dan dibesarkan ya. Oleh kerana panjang fokus 10 cm Maka kedudukan ni mesti kurang daripada panjang fokus Jadi kat sini yang kurang hanyalah Okey, anotari lah ya. Objek yang uh, berada kurang daripada F Kurang daripada panjang ataupun uh, kurang daripada panjang fokus ya Maka ciri imej dia adalah maya, tegak dan dibesarkan. Jadi kurang penting pokok hanya satu lah. Iaitu 8 cm. Ini tak kira ya. Eh. Apakah ciri-ciri imej yang boleh dihasilkan oleh cermin cekung? Okey, cermin cekung dia menumpukan cahaya. Dan cermin cekung ni dia punya ciri imej bergantung kepada jarak objek. Ya, yeah. Dia tak macam cermin cembung. Cermin cembung dia tidak bergantung pada jarak objek. Duduk letak kat mana pun jarak objek Ha, ciri imej sama je iaitu maya tegak dikecilkan. Dalam cermin cekung ya dia bergantung pada jarak objek cuma tidak ada ciri imej yang maya tegak dikecilkan. Yang ada ialah maya tegak dibesarkan. So ini adalah kedudukan ya objek daripada infinity hinggalah kurang daripada f. So maya tegak dan kecil ni betul tak? Maya tegak kecil dah tentu salah lah. Itu adalah untuk cermin cembung. Okey, nyata songsang dibesarkan ni kat mana? Nyata songsang dibesarkan, ya, kedudukan dia adalah di antara F dan 2F. Ya. Okey, uh, so 2 tu betul. Okey, maya tegak dibesarkan. Yang tu pun betul lah. Sebab bermula daripada U sama dengan F, dia adalah maya tegak dibesarkan di mana imej dia adalah infinity. Kurang daripada tu samalah, maya tegak dibesarkan. So, jawapan dia adalah Oh ini adalah untuk cermin cembung ya. Ah cermin cembung cikgu dah cakap tadi a shin dia hanyalah maya tegak diperkecilkan. Letaklah jauh ke dekat ke sama je. Cuma bezanya imej tersebutlah yang mana lebih besar sedikit ya berbanding dengan uh, yang kedudukan a uh, berbeza. Di sini kalau kita nampak kalau dia jauh ya kalau kamu nampak dia jauh objek ni kurang uh, lebih pada f ni maka imej dia besar uh, sangat kecil lah. Okay. tapi kalau kita dekatkan lagi ya aa, jarak objek tersebut itu kurang daripada f kalau gambar yang kedua ni ya, maka kita dapati a ketinggian imej tu dia naik sedikitlah ya lebih daripada yang lebih besar daripada f ya jadi jawapan untuk soalan ni kita balik semula untuk cermin cekung okey iaitu nyata songsang besarkan tadi betul 2 okey maya tegak dari pusakan pun betul yang ini untuk uh, bagi jarak objek yang kurang daripada F ya. pandiklah C2 dan 3 soalan 21 rajah 14 menunjukkan sebuah bongkah 2 kg bergerak dengan pecutan 4 meter per saat per saat Apabila ditarik dengan daya 10 Ok, 10 meter ni sebenarnya Ada kesilapan typing ya Okay, sebenarnya nilai dia 50 seperti dalam gambar dan dalam bahasa Inggeris. Ya. Yeah? Pada sudut 60 darjah dengan mengufuk di atas permukaan kasar. Okay, berapakah pecutan dalam meter per saat per saat? Bokah apabila ditarik dengan daya yang baru iaitu 35 Newton. Okay, kita selesaikan dulu yang asal ni. Kita cari dulu nilai daya geseran dia. Sebab dikata kasar, dia kata permukaan kasar bermakna ada daya geseran lah. Okay, daya geseran ni adalah daya yang menentang uh, arah ya, yeah? uh, pergerakan yang asal. Ya. Yeah? So, kita cari dulu daya mengufuk uh, Fx. kan? Okay? Kita gunakan F cos theta lah sebab kedudukan uh, uh, daya mengufuk ni adalah bersebelahan dengan uh, sudut. Maka kita gunakan cos. Kita dapatlah Fx 25 Newton. Masuk saja kiraan ni lah. Eh, daya 50 sudut 60. Eh? 50 cos 60 dapat 25 Newton. Eh? Dan baru kita cari nilai geseran lah. Eh? Gunakan F sama MA. Okey. Kita ada nilai A. Kita ada nilai ah okay, uh, nilai F tadi yang kita kira dan kita juga ada nilai M eh, Iaitu iaitu 2 kg. So bila kita kira kita dapatlah FG ni ialah 17 Newton ya. Eh. Ku daya ke depan 25, ke okay, daya belakang dia adalah 17 Newton. Okay, bagaimana pula untuk daya yang baru 35 ya? Eh. Maka kita kira dulu dia punya daya mengufuk dia. Daya mengufuk dia kita dapat 17.5 Newton kita gunakan cos sebab aa, kedudukan daya mengufuk ni adalah bersebelahan ya. Okey kita kira pula dengan F sama MA. Aa, kita kira pula dia punya nilai aa, daya ya ataupun daya paduan dia ya. Jadi kita tahu nilai daya mengufuk ke depan 17.5 Newton. Okey kita dapat kita ada daya geseran dia ya. 17 Newton kita tolak sajalah. Okey. Uh, maka kat sini kita dapat daya panduan dia 0.5 newton okay, Barulah kita gunakan formula F sama dengan MA okay, Masukkan nilai A uh, sama dengan F bagi M F ialah 0.25 uh, 0.5 newton iaitu nilai uh, daya panduan yang kita dapat okay, Kita bagi dengan jisim dia 2 kilogram Kita dapatlah 0.25 meter per saat, saat. Okey Kita balik A lah ya. Yeah. Okey seterusnya manakah antara uh, rajah vektor berikut menunjukkan tiga daya dalam keadaan kesemangan. Okey. Okey ini daya apa? Adakah dia tiga daya ataupun melibatkan dua daya tetapi guna kaedah segitiga ya. Yeah? Jadi yang mana satukah betul? Yeah? kalau kita tengok nilai S1 F2 ya. Yeah? Okey kalau kita tengok sini soalan kata tiga daya. Okey. So kalau untuk A ni sebenarnya adalah untuk dua daya F1 dengan F2 ni. Ha, ni kesimbangan dia lah F3 ni. Okay, kalau B ni pula, kalau kita tengok ya. Yeah, nilai F3, okay, F1 berturutan tapi F2 ni melawan dia. So ni salah lah. Okay, yang ni kita tengok F1 okay, berturutan dia F2 lepas tu F3. Okay. Dan yang D ni pula, kita nampak jugalah ya. Yeah, F3 dengan F1 ni bertentangan Sama juga F2 eh? Yeah. okay, F2 ni dia mengikuti F3 lah Tapi dekat F1 ni dia bertentangan Maksudnya Uh, dia tidak sehala laluan dia eh. Yeah? So jadi jawapan dekat sini ya. Yeah? Uh, di sini cikgu bagi contoh lah kedudukan uh, beberapa daya ya. Yeah? T tegangan atas 5 Newton, KP kat belah kanan ni 3 Newton dan kita ada berat ke bawah. So bila kita cantum, kita pastikan um, yang kita buat tu adalah uh, tidak lari daripada arah asal. Okay, nampak cikgu cantum secara uh, kesimbangan tiga daya ya so T ni arah asal dia serong ke kiri okey berat ke bawah 4 Newton dan kita ada daya P 3 Newton ke kanan so kita cantullah So ni hasil dia maka ini samalah dengan C ya nampak dia berterutan dia punya arah 23 rajah ini belah menunjukkan graf daya regangan F melawan pemanjangan x bagi spring K dan spring L Kedua-dua spring dibuat pada bahan yang sama dengan ketebalan dawai yang sama. So, percantan manakah betul dengan spring K dan spring L. Okay, kita boleh lah K ni dengan L ni dari segi kecunan dia. Yang besar nilai kecunan adalah nilai K berbanding dengan L. Okey, graf F melawan X ni adalah nilai uh, graf yang yeah, melibatkan hukum hook. Okey, jadi, kita boleh nampak kat notas ni lah. Yeah. Jadi, hukum, uh, hukum hook mengatakan F sama dengan KX K sama dengan F bagi X lah Ya Jadi berdasarkan graf F melawan X Pertiga barang jalan atas ni Kecunan graf adalah F bagi X Ya Iaitu bersamaan dengan pemalar spring K Ya Jadi kecunan dekat uh, Graf Daya melawan mas, uh, Daya melawan X ni Ya Adalah nilai kecunan Iaitu nilai pemalar spring So yang mana satu ka betul Ya yang Ada kaitan dia Ya ini kita telah sikit hukum Hoop -huk, menyatakan bahawa pemanjangan suatu spring adalah berkadar terus dengan daya yang bertindak ke atas spring jika tidak melebihi had kenyal spring itu. Kalau kita tak lebih had kenyal, dia akan lurus macam ni lah. Ya? Macam gambar rajah ni lah. Okey. Uh, bila dah sampai had kenyal, dia akan mula bengkok. Jadi hubungan ni boleh ditulis sebagai X berkadar terus dengan F ataupun F berkadar terus dengan X. Bila kita nak jadikan persamaan, kita tambah pemalah dan jadilah F sama dengan KX. F ialah daya, F pemanjangan spring, K ialah pemalar spring. Ini adalah F sama KF, F rumus bagi hukum U. Huh. Jadi apakah yang betul? Uh, okay, spring K lebih keras berbanding spring F. Pemalar spring yang besar, eh okay, bermakna spring itu adalah keras dan kuat. Jadi yang manakah keras? Tentulah K sebab kecilnya dia adalah besar berbanding dengan L. Okey, rajah 16 menunjukkan beberapa ekor ikan di dalam akuarium. Ikan manakah mengalami tekanan paling rendah? Okey, yang ini kamu kena ingat ya. Dalam air, dia melibatkan beberapa faktor iaitu kedalaman dan juga ketumpatan. Okey, P sama dengan H, Rho, G. P adalah tekanan cecair, H adalah kedalaman, Rho adalah ketumpatan, G adalah pecutan graviti. Jadi unit SI dia ialah pascal ataupun bersamaan dengan 1 newton per meter persegi Atau 1 kilogram per meter per saat-per saat, per saat. Yeah? Jadi yang manakah unit-unit tekanan atmosfera yang sama kat sini yeah? Kalau cerita pada pasal kedalaman tadi, semakin dalam semakin tinggi tekanan lah Tapi sini soalan tanya pasal unit yeah? Adakah miliband ni diterima? Okay ya yeah, ya yeah, milibar ni diterima okey uh, M meter uh, air ni pun diterima ya yeah? dan newton per meter sama tak okay, newton per meter bukanlah ya yeah? so satu dengan dua lah nah, di sini kita boleh tengok unit tekanan ya yeah? itu pascal millimeter mercury meter air dan bawah tu adalah milibar ya yeah? ini adalah unit-unit yang digunakan untuk uh, nilai tekanan Okey, kat sini jawapan dia A lah iaitu 1 dan 2. ke okay, a uh, 26 radius 17 menunjukkan satu alat hidrolik daya F dapat menyokong beban W. Okey kita bagi satu daya kecil kat sini F dengan luas yang kecil A maka kita dapat satu tekanan yang boleh uh, menampung eh, ataupun menyokong beban W dengan luas rombo kat sini ialah A. Apakah hubungan antara W, F, A dan A. Okey, ini ada melibatkan prinsip Pascal eh. Yeah. So kita tahu prinsip Pascal F1 per A1, F2 per A2. Jadi kita masuk sajalah dengan simbol yang ada. So F, F1 di sini adalah F. Okey, kita masukkan F pada F1. Okey, luas dia A kecil. Maka kita masukkanlah A kecil ni dalam A1. Okey, seterusnya a uh, nilai berat ataupun daya yang disokong sini adalah W. Itu adalah F2. Dan dia punya luas disimbolkan dengan A besar. Ya. Yeah. Maka A2 adalah A. Okey. Kita jawapan dia. Ha, bila kita buat nisbah, ya, W nisbah F sama dengan A nisbah A besar nisbah A kecil. Okey, dah bila daya tadi, aa, yang berat tadi lah W ya. Dan F tu ialah daya yang kecil. Okay, A pula adalah luas untuk yang besar dan aa, A besar ya. Dan A huruf kecil tu adalah luas untuk ombuh yang kecil. So, jawapan dia B lah, bila kita nisbahkan ya. 27, Raja 18 menunjukkan sebuah kapal kontena terapung di permukaan laut. Daya tujuh dikenakan di atas kapal kontena itu adalah sama dengan, okay, sama dengan apa? Ini melibatkan prinsip apa? Okay, ini adalah prinsip Archimedes yang menyatakan bahawa objek yang terendam sebahagian atas penuhnya dalam suatu bendale mengalami daya apungan yang sama dengan berat bendale yang tersesat. So, daya apungan sama dengan berat bendale tersesat... Dari apungan FB, berat, berdari tersang, Rho Vg, ketumpatan, kali isi padu, kali pencetan graviti. Jadi, dari tujah. Dari tujah, dari ke atas lah, dari apung kan. So, dia sama dengan siapa? Berat kapal kontena berserta berat muatan yang dibawa. Ya? So, dari tujah ke atas sama dengan berat ke bawah. That's why dia terapung ya. Okey 28 darjah 19 menunjukkan sayap sebuah kapal terbang yang bergerak dengan pecutan seragam dan ketinggian yang tetap dalam arah yang ditunjukkan oleh anak panah. So yang manakah benar ya? P bagian atas, Q bagian bawah yang lurus, atas tu melengkung daripada P hinggalah ke R. Okey ini adalah prinsip Bernoulli yang menyatakan bahawa apabila halaju pengalir satu berani bertambah, tekanan dalam bendalir akan berkurang dan sebaliknya ya. Jadi kita tahu kawasan lengkung ni hak laju dia tinggi. Hak laju tinggi, tekanan rendah. Menyebabkan ada perubahan aa, hak laju dan juga aa, tekanan ya. Okey, bahagian bawah ni dia lurus, hak laju adalah rendah, tekanan dia adalah tinggi. Maka dia ada perbezaan tekanan yang menyebabkan terhasilnya daya angkat ke atas. Okey, ini ah, ni yang cikgu terang tadi lah ya. Kawasan mana yang laju tinggi, kawasan yang melengkung ya. Jadi yang manakah benar? Ha, laju udara di kawasan P lebih tinggi daripada kawasan Q. Betul. Sebab kawasan lengkung adalah kawasan yang berhalaju laju tinggi. Okey, 29. Rajah menunjukkan nyalaan lilin. Apabila lilin tersebut diletakkan ada dua pelat X dan Y yang disambung ke bekalan kuasa lampau tinggi. Apakah kesimpulan yang dapat kita buat berdasarkan aktiviti ini? Okey. Ion positif akan tertarik ke plat logam bercas positif. Betul ke tidak? Okey, ha, so ini adalah dia punya nota lah kamu boleh baca ya. Jadi kita tahu ya, ion positif dah tentulah akan tertarik ya ke plat logam negatif ya, tak akan bercas positif. Sebab positif-positif menarik, positif-positif menolak. Yang menarik mesti berlawanan cas. Okey. Okey, jawapan B 2 dan 3 ya. Kita okay, ada satu dah salah yang kedua, ion negatif akan tertarik ke plat logam bercas positif. Betul lah, ya, sebab dia berlawanan cas. Yang ketiga, ion positif berisi sama saiz lebih besar menyebabkan sebarang yang tertarik ke plat logam bercas negatif adalah besar. Betul, sebab ion positif ni GC ni lebih besar. Maka, kamu boleh tengok kat nota kat sini. ya. Ha, sebarang ion positif lebih besar disebabkan GC dia yang besar. Dan dia yang tertarik ke plat negatif yang kat tepi ni. So, dua pun betul. Ha, nah, tiga pun betul. Okey, empat. Ion negatif yang GC dan sain lebih besar menyebabkan sebaran yang tertarik ke plat logam positif adalah besar. Salah. Sebab yang tertarik ke plat logam positif adalah uh, yang bercah negatif yang kecil ini. Ya. So, jawapan dia adalah dua dan tiga. Tiga puluh. Lima perintah berbeza disambungkan secara bersiri. Okey, penyataan manakah yang betul? Okey, tengok balik dia punya nota ya, lita sesiri dengan lita selari ya. Kalau kita tengok kat sini nota dalam buku kamu ya. Arus yang mengalir bagi lita sesiri adalah sama. Okey, beza kepayaan dia pula adalah hasil tambah V1 tambah V2 dan tambah V3 dan rintangan di berkesan dia adalah tambahan juga iaitu R1 tambah R2 dan R3. Okey, kalau lita selari sambungan dia kamu tengok ya. Seperti gambar rajah ini eh. Ya. Harusnya adalah hasil tambahlah I1 tambah I2 dan I3 okay, Beza dengan litar sisi tadi dia sama Tetapi untuk beza kepanjangan pula dia sama ya, yeah, V1 sama dengan V1 sama V2 dan dengan V3 eh. Yeah. ha, Berbeza dengan yang sisi tadi dia adalah hasil tambah Untuk kira rintangan berkesan pula ialah 1 per A1 tambah 1 per A2 tambah 1 per A3 dan seterusnya So yang manakah betul? Arus yang melalui setiap perintang adalah sama bagi uh, lita secara sesiri. Betul tak? Betul. Ni nak ni punya nota ya. Okey, 31. Amin mempunyai empat buah kipas di pejabatnya ya. Arus yang mengalir melalui setiap lita kipas ialah 0.417 ampere apabila 240 volt dibekalkan. Dia akan menggunakan semua kipas tersebut daripada 8 pagi hingga 4 petang. Itu lama ya. Okay, kita keluarkan maklumat yang ada. Kita ada V240 uh, volt I0417A. Kita cari nilai P dulu, kuasa dulu ya. Yeah. Okay, kita dapatlah P yeah, dengan formula VI kali sahaja dapatlah 100.08 watt kuasa dia. Okey, cara kita nak kira pula kita tukar eh, kuasa ni dalam bentuk kilowatt jam. Okey, daripada watt kepada kilo. And then kita kena dapatkan nilai masa dia dalam jam. So yang watt ni kita bagi 1000, kita dapatlah 0.1008 kilowatt. Okey, lepas tu kita kali masa eh, 8 hingga 4 ni adalah 8 jam. Maka kita dapatlah 0.80064 kilowatt jam bagi satu kipas. Ya, yeah. Kalau dia ada 4 kipas, maka kita kali 4 lah. Yeah. Kita dapat 3.20256 kilowatt jam. Dan seterusnya kita kali dengan nilai sen dia dan juga berapa hari dia pakai. Okey, nilai sen dia 20 sen. Okey, dia pakai 20 hari. Maka kos dia ialah RM12.81 sen. So, D jawapan dia ya. 3.2, Raja Rp1 menunjukkan tangan kanan yang mewakili petua tangan kanan filamen. X mewakili apa? Senang je lah ya. Kalau ibu jari menunjukkan daya, Okey, jari telunjuk menunjukkan uh, medan magnet manakala jari hantu menunjukkan arus okay, ini nota dia lah. kamu boleh baca ya betul tangan okay, walaupun ditunjuk dia petua tangan kiri ya tapi dia punya tempat tu adalah sama je ya so jawapan dia ialah C ya medan magnet 33. Rajah 22 menunjukkan gerakan satu konduktor membawa arus dalam di antara dua magnet. Manakah akan menambahkan laju gerakan konduktor, uh, laju gerakan konduktor tersebutlah. Okay, apa yang boleh menyebabkan dia bertambah? Kita tak faktor dia. Adakah menggunakan konduktor lebih panjang? Okey. Ataupun menggunakan sekren lebih banyak? Atau mengubah kekutupan magnet dan menambah jarak antara dua magnet. Kalau kita gunakan kalkulator yang panjang, maka akan ada faktor rintangan ya. Okay, itu tidak membantulah. Okey, B menggunakan sekre banyak ini betul sebab kita membekalkan lebih banyak arus ya. Mengubah perkutupan hanya mengubah arah pergerakan sahaja. Okey, menyambahkan jarak antara dua magnet itu akan mengurangkan kekuatan dia. Ya, jawapan dia adalah ini dia punya nota lah kamu boleh baca ya. Apa yang berlaku? dan jawab ialah B ya sebab tambah sekren bermakna tambah arus ya faktor yang menambahkan kekuatan dia ialah kita tambah bilangan lilitan kalau dia adalah lilitan, kita akan tambah kelajuan ya kita akan tambah nilai arus ya dan juga faktor-faktor rentangan -faktor kita akan kurangkan ya seperti panjang dawai luas keratan rentas jenis dan juga suhu Soalan 34. Okay, rajah rupa 3 menunjukkan sebuah transformer ringkas. Okay, kita dapati mentor tak menyala. So, langkah manakah yang akan menyalakan mentor kat sini? Ya. Yeah. Jadi sebenarnya kalau kamu tengok kat sini, ya, yeah, dia menggunakan bateri 6 volt ni adalah bateri arus terus. Adakah transformer boleh beroperasi menggunakan arus terus? Okay, jawapannya tidak. ya. Yeah. Sebab transformer hanya Sebab dia konsep untuk transformer Dia menggunakan konsep arus aruhan Mesti ada pergerakan ya, Barulah berlaku pemotongan flux eh, Untuk menghasilkan arus aruhan Jadi um, Bateri arus terus ni ya, eh, Tak sesuai lah Sebab dia memang takkan berlaku arus aruhan ya. Eh. Sebab itu mentor tak menyala Di bahagian gegelung sekunder ni Jadi apa perlu kita buat ialah ini ha, ni adalah ada ha, dia punya gambar rajah transformer. Eh. Ya. Kita boleh nampak transformer ni, gambar boleh nampak ni, simbol bekalan kuasa arus ulang alik. Okay, bila menggunakan bekalan kuasa arus alik, baru, barulah berlaku arus aruhan. Berlakulah pemotongan flak untuk menghasilkan arus aruhan. Barulah ya kawasan gegelung sekunder ni, ha, Mendapat arus dan seterusnya metonnya menyala. Jadi apa yang perlu kita buat ialah menggantikan bateri 6V dengan bekalan arus ulang, -ulang alik 6V. Barulah ya, yeah, dia berfungsi, yeah, transformer itu berfungsi. Sekarang konsepnya adalah arus aruhan yang mesti berlaku pergerakan untuk mendapatkan pemotongan flux dan seterusnya arus terhasil. Okey, sejauh jawapan dia D ya. Yeah. 35, radian 24 menunjukkan dua diode disambung secara selari dalam satu litar. Okay, apabila switch air ditutup, mentor manakah yang akan menyala? Ini kamu kena tahu dia pincang depan atau pincang sonsang. Okay, nak tahu senang je. Ya, bermula daripada terminal positif, arus mengalir. Okey dia lalu diet pertama. Diet pertama ni dia boleh lalu ke arah arah dia adalah seperti arah dia. Ya. Ha, iaitu nak menuju ke terminal negatif. Eh? Ya, maka yang ni diet pertama ni diet pincang depan lah. Ya. Okey yang bawah ni kamu dapat T, dia bertentangan dengan arah arus ni. Maka ini adalah diayok pincang sungsang. Ya. Sebab itu mentoki tu tak menyala lah. okay, sebelum tu kamu kena tahu dulu apa maksud diayok. Ya. Diayok adalah komponen elektronik yang membenarkan arus elektrik mengalir dalam satu arah tertentu sahaja. Okay, diayok dihasilkan dengan menggabungkan semikonduktor jenis P dan jenis N untuk membentuk satu simpang PN. Okay, pincang depan tu simpang PN ni sempit dan sebab arus boleh mengalir. Kalau pincang sonsang, ya, simpan uh, si uh, dia punya sim, simpang PN dia adalah besar ataupun lebar eh ya? menyebabkan arus tak boleh mengalir dan kita panggil dia pincang songsang. Jadi yang boleh mengalir yang menggunakan daya pertama ya, iaitu mentor P dan mentor R uh, ya so dia D. 36 rajah rupanya menunjukkan satu litar transistor. Apakah yang akan diperhatikan jika sesetengah gelongsok itu Apakah yang akan diperhatikan jika sesentuh gelongsor itu digerakkan daripada hujung kosong volt ke hujung 3 volt bagi pembagi voltan itu yang tepi ni ya. Ha ni, yang tepi ni. So apakah yang berlaku ya daripada kosong ke 3 volt. Jadi kat sini kita nampak pertambahan dari segi voltan. Ya. So macam mana dia berfungsi? Okey. Ha jawapan dia kecerahan mentol bertambah. Kenapa bertambah? Sebab ha, kamu telah tambahkan nilai voltan maka kecerahan mental kat sini bertambah lah. Ya? 37. Di awal, satu unsur roda ialah 10 gram dan separuh hayat dia ialah 6 hari. Okay, yang mana satu betul tentang GC unsur tersebut. Kalau okay, boleh tengok jawapan dia antara A, B, C dan D. Dia ada 6 hari sebelum, ya, yeah, 12 hari sebelum, 6 hari selepas dan 12 hari selepas. Okey, kita letak tengah-tengah ni dah 10 gram tu, ya. Yeah. Okey, 10 gram ya yeah, yang asal yang dalam soalan lah ya. Yeah. Jadi sebelumnya adalah 20 gram dan 40 gram. Okey, kalau selepasnya adalah 5 gram dan 2.5 gram. Okey. Jadi yang yang awal ni, yang ni 6 hari sebelum lah. Yang ni dah 12 hari sebelum. Okey, ke depan ni, yang ni 6 hari selepas. Dan yang 25 gram ni, 6, 12 hari selepas. Okey, 6 hari sebelumnya ialah 20 gram. mana belakang dia. Okey, betul. Yeah. B 12 hari sebelumnya GC adalah 80 12 hari adalah 40 So B dah salah Ok 6 hari selepas ni adalah 2.5 Kena okay, 6 hari selepas ni adalah 5 gram Pun salah C eh Okey, D 12 hari selepas ni adalah 5 gram 12 hari adalah 2.5 gram Okey, kalau selepas Jadi yang betul hanyalah A Ya yeah, 6 hari sebelum GC ni adalah 20 gram Ini macam try and error lah Ke depan dan juga ke belakang Ke belakang kita kali lah Ya yeah, kali 2 Kalau ke depan Kita bahagi 2 Ya yeah sebab dia dah mereput. 38 dan radio nuklear a terhasil diserap oleh okey apakah yang menyerap dia ya ini untuk kawalan supaya tindak balas uh, berantai bagi pembahagian nuklear tu tidak berterusan hingga menyebabkan satu bencana lah ya. So yang ni kamu boleh tengok balik nota ya dalam buku kamu ya. Uh, okey dah ya pengawalan kadar tindak balas nuklear ya. Kalau rap pengawal ni kita kawal Ha, kadar tindak balaslah ya dengan cara menyerap neutron yang berlebihan. So dia adalah boron dan cadmium. Kalau moderator pula memperlahankan neutron yang bergerak pantas yang terhasil supaya pembelahan nukleus boleh berlaku. Dan dibuat daripada bahan grafit ataupun air. Okey, rod uranium pula digunakan sebagai bahan api untuk menghasilkan tenaga nuklear melalui tindak balas pembelahan nuklear ya. Pembelahan nukleus Urea ni adalah bahan sumber dia lah. Dan ciri keselamatan lagi, dinding dibuat pada konkrit tebal sebab kita nak halang sinar radioaktif yang berbahaya. Ya. Dan air ni sebagai agen penyejuk lah. Ya. Menyerap tenaga haba daripada tindak balas berantai untuk penghasilan steel. Ya. Jadi kita boleh kawal suhu dia. Ya. Jadi di sini, ya, uh, um, nutran ni diserap oleh siapa? Diserap oleh rod boron ya, sebagai rod pengawal. Okey, antara berikut 39 ya, yang manakah adalah zarah sinaran elektromagnet tanpa GC. Okey. Soalan ni dia tanya tentang zarah sinar elektromagnet yang tiada GC. So, itu adalah foton. Ya? Okay, 40 dan satu eksperimen yang menggunakan sel foto, gerah tunjukkan dalam rajah 29 menunjukkan uh, ubahan tenaga kinetik maksimum. Ya? Foto elektron dengan frekuensi F cahaya 7 yang diplotkan. Jadi apa masuk ke graf? Aa, graf ini ya. Aa, apa masuk dia? Ya. So kecunan graf bagi tenaga kinetik maksimum melalui frekuensi ini adalah aa, akan boleh sini lah. Ya. E sama dengan HF formula asal dia. Di mana H ya adalah E ya, tenaga kinetik maksimum bagi dengan F dan ini adalah bersamaan dengan aa, M itu adalah kecerunan. So pintasan pada pasi F eh di sini ya adalah frekuensi ambang FO. Jadi dia tak tanya pintasan dia tanya kecerunan ya. Jadi kecerunan ini adalah pemala pelan, iaitu H ya. Okey itu saja cikgu. Terima kasih kerana sudah menonton. Semoga latihan ya 40 soalan latihan adik ni dapat membantu anak-anak pelajar untuk lebih bersedia ya setelah berulang kaji ya aa, berulang kaji setelah mengulang kaji ya aa, mata pelajaran fizik ya dalam soalan objektif dan seterusnya membantu untuk jawab dalam aa, kertas 2 juga ya jadi selamat menduduki peperiksaan SPM kertas fizik 1 ya kertas 1 pada satu hari bulan ya jadi semoga kamu dapat susunan cemerlang ya dan dapat menguasai subjek fizik dengan baik itu sahaja daripada cikgu jumpa lagi bye assalamualaikum